Kamu ni sebenarnya ke Malang kan? Orang kampung jumpa kamu dekat jalan besar ujung kampung sana tu. Ada 2 hari dah kamu dirawat di rumah tok ni. Mana kita jumpa-jumpa lagi ni? Ya Allah, apa? Kampung ni lah air macet aja. Buat benda tak ada. Kereta tak ada, motor tak ada, basikal tak ada, api lah kerik pun tak ada. Nak telefon pun tak boleh. Oh, boleh lah. Kampung ni macam ketinggalan zaman. Ni ya, abe, abe ni makin hari makin pening tau dok. Makin banyak persoalan muncul di kepala abe. Tak ada abe jalan, cari jalan tubik, cari jalan keluar, cari jalan hujung jalan, pakai jalan. Tapi tak ada jumpa bakar, tak ada jumpa hujung. Jalan sama dah abe lalu. Budak bandar. Kau cari jalan keluar daripada sini kan? Tahu mana? Kau takkan dapat keluar daripada sini hidup-hidup. Sejak kau dibawa masuk dalam kampung ni, nyawa kau milik kau. Tolong saya tu. Tolong saya tu. Apa? Dia panggil saya. Dia panggil. Panggil apa? Tolong tu. Saya nak balik tu. Saya nak kena balik tu.